Indian Center US. Panggillah. Ini kan di Twitter di dalam dunia ni. Kan orang dah block. SBM block. Dia block. Lepas tu dia dia replace card bagi dekat customer. Lepas tu dia confirmation di atas sini. Then I check then, bukan kita yang block. Then she said no, I re-block the other side, SBM Premier US. Lepas tu dia bagi US, bagi card.